Kau kena belakang, belakang dia. dia. Kalau kita sakitkan, jumpa doktor baik-baik. Tak buat lagi, Dah baik kan? Kau belakang lagi. Saya dekat lah. Tadi dekat lah. Eh. dong. Eh, kalau... Apa nama... Kalau air putih eh? kau air putih eh? Putih okey lah. Okey lah. Kita Kau pandai kau. Kita entis. Putih sangat? Putih lah, sepatutnya. Kalau kuning tak okey? kuning sangat. Punuh ha oh, jangan okay. pelik sangat. Kalau <laughs> pelik sangat tak cukup air. Tak dia tak ada sakit. Tak cukup air dulu dah banyak-banyak. Saya boleh masak. Kalau nah, kopi, saya masaklah masak ya. cepat keluar. Tu buat macam mana? okey tak ha. okey? Okey okay je. Okey kan? Okey okay Tak kalau minum air teh pun tak keluar sangat. Kalau kalau minum air kopi dia lagi dia lagi kerak kan awak nak keluar tapi kalau air sakit okay. dia biar je lah kalau dia kena keluar pun ya. memang dia kena keluar pun nak kena keluar pun dia kena ya. tapi air putih tak keluar Tak dia kena putih. pun dia selalu minta nasihat saya tau lah. Mana saya hantar bil kan? Consultation. <laughs> <laughs> <Konsultasihan>. Satu <laughs> soalan, berapa ringgit? Ini ni saintis menunggang saintisem. Okey, power. Empat alat <laughs> kamu tu. Okay, Assalamualaikum dan selamat malam eh berjumpa lagi tahun baru ah aku 2020 waktu tu pun sikit semangat lah semangat semangat Wuhan okey okay, uh, jadi kita bersedih hati eh apa yang berlaku di Wuhan ah eh. okey uh, jadi masing-masing jaga kesihatan eh uh, mak makanan a uh, basuh tangan eh basuh tangan dulu sebelum makan kemudian a uh, kalau masuk kedai makan tu yang hantar butang lah Dalam makanan Hantar butang Masak bersih-bersih Kan -bersih. Betul lah ni bukan lawak Sebab banyak penyakit ni Punca daripada Makanan ha, Pencegahan lah Lagi penting Sebab kalau customer tu Sakit Itu Berat dah lah Tak sedap Tak apa sikit Tapi kalau sakit kan Jadi tak betul Yang berada di bandar-bandar besar Di Kuala Lumpur Kuala eh. Lumpur lebih banyak Kecurigaan banyak hati-hati eh. Makanan tak bagus hari Jadi a uh, itu nilah peringatanlah. Masing-masing jaga kesihatan kerana kos uh, biaya ni mahal. Jadi masing-masing jaga eh. Okey. Baik, jadi pada malam ni tengok ramai dah ni hasil lah. Kami minta maaf lah, kerana kelewatan eh. Kerana hari ni patutnya kita mungkin nak tangguh lah. kerana apa nama moderator Uh, ada ni lah, ada masalah sikit uh, Malam malam ni, uh, ni tadi Kita ada banyak-banyak benda yang perlu diuruskan Jadi, tapi kita teruskan juga Okay, pada malam ni kita akan bersama Saudara Hashim Murshidi Seorang yang tidak asing lagi eh, Dalam, uh, dia anak di Kelantan eh. <laughs> Okay Boleh uh, tunjuk sikit buku lah malam ni Yang kita akan bincangkan Alright, Street Fight Alright, okay eh. uh, Kalau saya google tu nampak Street Fighter <laughs> Susah agak cari dia punya ni kan Jadi Saya ada sempat google sikit tadi uh, Iaitu Street Fight ni Berkisar tentang uh, Jalan eh Jalan daya pedestrian Perjalan kaki Orang naik basikal Macam mana nak menguruskan uh, Persoalan sekitar bandar eh Jadi Itu yang sempat saya google sekejap tadi Jadi tengok penonton pun dah ramai Jadi saya tanpa buang masa saya mempersilakan kepada saudara Hashir untuk membicarakan Uh, street fight bagi kubu 2020 kuliah pembukaan ini. Hello, uh, Assalamualaikum. Uh, selamat malam. Okey, uh, saya Hashim Shidi. Uh, <coughs> sekali saya nak ucap uh, terima kasihlah kepada bank dengan rakan-rakan uh, sebab sudi terima saya walaupun saya ni tak tak berapa apa-apa kenal. Okey. <laughs> Jadi ni buku yang kita akan, saya akan bedah lah kan. Dia bukanlah saya nak bedah sangat, saya just macam nak kongsi kan. Yang macam apa, pasal apa buku ni Eh. Jadi Janet, uh, penulis ni, Janet Sadik Khan ni dia tidak asing lah kalau di New York. Sebab dia uh, apa, Commissioner untuk New York. Untuk apa, Transportation. Jadi Janet ni uh, orang kata dia bawa uh, perubahan yang besar pada bandar New York kan. Kalau kalau dunia apa? Telefon tu orang panggil Steve Jobs lah kan. Tapi kalau dunia jalan raya tu orang panggil Janet lah. Kan? Tapi di Malaysia ni kita saya nampak macam tak terkenal lagi ah ya, Janet ni. Oh so, sesuai saya, saya saya kena bawa uh, Janet ni bawa idea dia lah. Ya. Bukan bawa dia punya pribadilah kan. Okey. Uh, jadi uh, pengenalan uh, pada buku ni uh, kita tengok uh, Masalah masalah hari ini adalah uh, tentang jalan raya kan ia adalah masalah kita hari-hari kan -hari. kita balik kerja nak pergi kerja ia adalah masalah uh, masalah hari-hari tapi benda ni tak dibincangkan kan baik daripada rakyat ataupun hingga kerajaan masalah ni seperti tak dibincangkan kan tak diutarakan uh, ke hadapan kan sebab uh, masalah ni uh, sudah perturusan Terlalu lama jadi orang pun anggap ia bukan lagi uh, masalah ia adalah sebahagian daripada hidup kan so uh, manusia menerima uh, kekurangan jalan raya tu sebagai sebahagian daripada manusia kan jadi uh, pertama tu uh, saya nak bagi tahu eh yang masalah apa masalah sebenarnya dengan jalan raya ni kan kenapa kita perlu uh, pandang serong tentang uh, kalau ada idea-idea untuk tambah lagi highway ke besarkan lagi highway kan. So sebenarnya besarkan highway ni bukan adalah bukan adalah solusi. Ia sekadar menambah masalah baru. Kan? Macam kita punya perut apabila kita makan banyak dia punya reaction adalah membesar. Kan? Sebab perut dia tidak ada apa sifat rebel. Ha dia bertindak pada manusia itu interaksi kan. Makan banyak dia membesar, makan banyak dia membesar. Tapi itu tak menyelesaikan masalah pun. Kan, dia sekadar menambahkan mudarat pada kita. Sama juga dengan jalan. Kan? Uh, dahulu kita satu line. Jam kita buat dua. Jam kita buat tiga. Sampai sekarang a uh, uh, enam eh? Highway dekat Kuala Lumpur ni enam, lima. Tapi kalau kita tengok dari MRT... Kita tengok dari dia punya tingkap tu... Setiap hari jam. Kan? Walaupun tol ada tujuh ke enam baris... Tapi setiap hari jam. Kan? Okey. Jadi... Kita balik kepada masalah jalan raya tadi. Masalah dia yang pertama... Yang cakap tadi lah. Kan? Dia adalah masalah. Kan? Lepas tu dia tidak... Apa? Mesra alam. Kan? Dia sebenarnya mencipta... Satu masalah kepada sekitar alam eh sebab manusia menggunakan petrol dan sebagainya kan. Pastu kemudian jalan raya ni dia tak mesra kepada pengguna sekitarnya. Dia dia tidak menyokong yang sekitarnya ya. Yang macam belum tentu kita buat akses jalan raya ni automatik kedai-kedai di tepi jalan tu akan jadi lebih maju, jualan lebih tinggi dia belum tentu kan sebab orang hanya akan guna jalan raya ini sebagai jalan saja kan sebagai laluan kan tak ada orang yang berhenti semata-mata untuk beli sandwich kalau orang naik kereta kan jadi <coughs> kemudian Eksiden uh, aksiden kita tahu tinggi kan walaupun baru-baru ni kes mabuk tinggi tapi masalah hormati pasal uh, kerana jalan raya ni dah dah terlalu ramai Ha. Kemudian jalan yang ada hari ini ia Sebenarnya adalah yang telah dibina bertahun-tahun ha. Dah Dahulu lagi Zaman atuk-atuk kita Tapi kita, kita tidak mengubahnya Mengubah dia punya design ha. Kita kekal ha. Padahal bangunan uh, Manusia, populasi manusia bertambah Tapi jalan raya kekal uh, Sehingga hari ini kan. Kalau contoh uh, kita tengok di bandar kota baru Kan jalan raya dahulu uh, sekarang sama kan padahal populasi uh, meningkat hari-hari kan okay. jadi uh, Janet ni dia nak bawa perubahan dekat uh, New York kan dia punya dia punya idea adalah kurangkan jalan banyakkan uh, pedestrian orang naik basikal kan? naik bas semuanya, tapi benda ni ditentang kan padahal uh, kita tengok jam tu dah uh, terlalu maksimumlah eh. tapi apabila kita nak bawa perubahan orang tentang kan eh. sebab uh, orang tentang uh, dia kata okey dia kita nak uh, apa, apa ni coverage uh, manusia kita nak apa kerajaan contoh kerajaan nak uh, ajar rakyat supaya naik basikal ke naik bas ke kan jadi untuk basikal kita memerlukan uh, parking punya untuk basikal lah kan okey jadi parking-parking ini -parking akan memakan uh, ruang parking kereta yang sedia ada. Kan? Jadi mereka tentang lah benda ni kan. Sebab dia kata akan menyusahkan lah. Kan? Tapi itu memang uh, tujuan asal. Kan. Kita nak orang ramai gunakan kereta, eh, gunakan basikal berbanding kereta. Ha. Kan. Kemudian dia kata uh, laluan basikal ni membahayakan kepada orang tua dan kanak-kanak. Kan? So, kalau kita... Sekarang pun kalau uh, anda kata kerajaan bawa idea untuk... Banyakkan basikal pun mungkin kita akan tentang eh, Sebab orang tak nampak. Kita tak ada contoh bandar yang betul-betul amalkan benda ni eh. So orang akan tentang lah kan. Jadi... Uh, okay. Itu dia punya tentangan dan kenapa lah. Uh, okay. Jadi saya nak ambil contoh bandar New York lah. Eh. Okay. New York ni uh, dia... 59%... Pergi kerja... Guna... Public transport... Macam kita... Mati... Lati kan... Tapi dia ada subway... Apa semua kan... Ada bus... Lepas tu... 10% tu... Pejalan kaki... Kan... Jadi kalau totalnya adalah... Hampir... 69%... Guna public transport... Kan... Yang lain-lain tu guna kereta... Dan sebagainya kan... Jadi di New York ni... Selepas... Idea... Janet diadaptasi, dia punya guna tenaga per kapita tu jadi terendah, kan, sebab uh, orang tak guna kereta sangat, kan, lepas tu dia, di New York ni dia ada rumah-rumah yang kecil-kecil, compact-compact, kan, so rumah tu lagi efisien lah sebab dia tak memerlukan tenaga yang banyak untuk uh, memanaskan atau mesejukkan uh, rumah tu, kan. Okay. Uh, jadi <coughs> kita tengok uh, dahulu uh, ma uh, manusia akan pergi membuka hutan uh, lebih banyak untuk membuka kawasan. Lah. Tapi sekarang ni kita mula uh, menyerang bandar. Kan? Kita tak lagi fokus pada hutan-hutan meluas, tapi sebaliknya kita compactkan bandar-bandar. Kan? Macam kita buat tower untuk apa uh, apa apartment. apa amanan. So. Lepas tu kita buat size yang tidak terlalu besar kan... So manusia ni tidak memerlukan uh, kenderaan lah... Untuk pergi... Pergi ke satu tempat ke satu tempat kan... Sebab uh, dalam satu bandar tu dia dah compact... Kan situ dia duduk... Situ dia kerja... Situ dia membeli belah kan... So inilah yang kita nak bawa kan... Yang Janet nak bawa kan... Dia nak sesuatu tempat tu... Uh, kena ada semua kan tapi kalau kita tengok di Kuala Lumpur sekarang ni yang kerja Kuala Lumpur ...kebanyakan bukan orang Kuala Lumpur. Kan, dia duduk di Semenyih, duduk di Serembang, kan. So dia memerlukan jalan raya untuk ke sampai tempat. Jadi itulah yang membuatkan jalan raya jadi sesak. Kan sebab ya menghubungkan terlalu banyak banyak tempat ke satu tempat. Kan. Jadi Semenyih, daripada Kajang sebagainya jalan uh, lalui satu jalan. Kan? Jadi <coughs> uh, dia mereka pun uh, sekarang ni kita tengok uh, anak muda tu dah tak peduli nak ambil lesen kan? sebab dia dah mula apa fokus pada public transport. kan public transport ni bukan uh, dilihat sebagai uh, Pengakutan orang miskin eh, di bandar-bandar maju ni sebaliknya dia adalah uh, cara hidup kan kalau tengok uh, dia apa pergi kerja pun naik tu apa semua kan dia tak malu pakai pakai kemas-kemas naik MRT dia tak malu kan? uh, Malaysia pun sekarang ni kita tengok dah uh, macam uh, menuju ke arah tu kan kita tengok ada MRT ada ati kan so memang kebanyakan orang orang pergi kerja dengan mrt kan so malaysia pun dah mula jadi tak malu untuk guna pengangkutan okey okey jadi uh, dikatakan uh, jalan uh, yang dibina ni dianggap sebagai uh, public uh, public investment uh, sebenarnya dia sebaliknya uh, pengangkutan awam pula Uh, dikatakan membazir duit uh, Subsidi Kan Macam kita nak buat, Macam Najib nak buat MRT kan Dapat tentangan sebagainya kan Sebenarnya itu adalah Ha? Huh? Aku tak ambil pot <laughs> yeah, Sebenarnya itu adalah Sebenarnya public investment Bukan jalan raya kan? Sebab huh? <laughs> Jadi sebab Jalan raya ni Memang kita dah ada tool Kita dah ada road Kita dah ada cukai minyak Ha? Yeah? tapi kita gabung ke, uh, ke semua pendapatan daripada tiga ni atau empat ni dia tak mampu untuk buat jalan raya yang ada hari ni ya. sebab uh, kita masih memerlukan duit-duit uh, daripada cukai-cukai utama kan ha. dia bukan daripada sekadar pada tol road tax sebagainya kan? jadi ia hanya adalah separuh yang kita boleh gunakan daripada kutipan-kutipan tadi ya jadi uh, nak bagi tahu bahawa uh, pendapatan daripada tiga atau empat ni sebenarnya tidak begitu membantu eh, untuk adakan jalan raya yang ada hari ni. Ya. Eh. Okey. Uh, Lepas tu Janet beritahu uh, jalan raya yang tak efisien ni dia ada kaitan dengan pertubuhan ekonomi dan kesihatan manusia. Eh. Nah, lepas ni yang ni kita akan ulas. Eh. Pertubuhan ekonomi dan kesihatan ni terbantu kalau uh, jalan raya ni dia tak efisien lah. Kan? Okey. Jadi uh, kita pergi check tempat lah. Kan? Check tempat ni Janet dia nak macam mana dia nak setting agenda. Kan? Dia nak menyedarkan uh, ramai rakyat dia apa ni orang New York guna public transport, basikal dan sebagainya kan. Uh, jadi dia ambil lah uh, beberapa, beberapa contoh Macam di Singapura uh, Singapura pada 1975 dulu Dia macam ketatkan Untuk orang beli kereta personal uh, Dia macam ketatkan Sebab dia nak uh, Orang lagi guna public transport uh, Tapi tu okey lah Sebab dia kengkang Lepas tu ada alternatif uh, Dia bukan sekadar Uh, apa menaikkan parking lepas tu tak bagi alternatif dan sebagainya kan tu macam tak patut lah kan uh, kemudian di London 2003 dia kenakan uh, bayaran pada mana-mana kereta yang nak masuk dalam bandar uh, bayaran rakas mana-mana yang nak masuk bandar pada hari minggu pada hari kerja lah kan jadi ini membuatkan orang-orang uh, London ni memilih public transport Ha. Uh. Okey, uh, macam kita kata tadi, uh, sebab macam mana uh, kita buat lane yang banyak ni sebenarnya bukan uh, adalah solusi. Kan? Uh, macam kita bagi contoh. Eh? Uh, okay. Uh, di Kota Baru, dulu dia tak ada, dia ada cabang 4. Lepas tu dia tak ada apa, flyover. Uh, so, situ adalah jam memang setiap uh, nak pergi kerja balik kerja situ adalah jam sebab dia jalan tu dia menghubungkan banyak tempat eh. ok uh, lepas tu dalam 3-4 tahun rasa dia uh, flat over pun siap siap uh, siap uh, jalan agak lancar di tempat tu tapi dia terbantut di tempat lain pula eh, sebab dia macam uh, sini besar sini kecil dia tersumbat kan mas keluar banyak masuk tapi keluar slow kan lepas tu andai kata kerajaan buat okey buat jalan sini pula yang baru so sini lancar lepas tu yang ini pula so dia tak habis kan dia tak habis jadi uh, dia punya solution adalah uh, bagaimana kita akan bincang sepani kan Uh, macam di Los Angeles kan, yang kita yang Janet bagi tahu ni dia bukan adalah kata-kata yang macam tak ada fakta, tak ada apa sokongan lah. Kan. Macam di Los Angeles uh, the W14 tu dia dah siap satu highway baru yang bernilai 1.1 bilion dolar kan. Jadi dia punya kajian selepas 6 bulan tu uh, highway tu langsung tak membantu pun untuk uh, jalan raya semakin lancar. Ha. Kan. Uh, jadi dia buat uh, kiraan kereta apa mengambil masa dia adalah tak berubah ataupun sama ha uh. jadi anda katakan dulu uh, 1 km 6 saat kan dengan adanya highway baru tu pun uh, dia steady 6 saat dia masih 6 saat kan jadi macam kita kata tadilah dia uh, highway ni bukan adalah solusi kan uh. Macam uh, Mahathir kan nak buat highway baru lah ha, Tapi dapat apa Tentangan lah kan Daripada Najib kan. Lah. Dia kata kita dah ada idea, idea apa Yang pergi dekat Kelantan tu apa kan Kereta api laju ha, ICRL lah Kita dah ada ICRL kenapa nak buat highway lagi kan ha, Tapi Mahathir punya idea tu highway-highway saya, saya tak tahulah kan Okay <laughs> Uh, <coughs> Jadi Macam kita tengok Mostly bandar besar ni Dia punya idea adalah Lebarkan jalan Luaskan jalan eh. So kalau Macam apa Or kata Basic lah Apa ni Fahaman uh, Fahaman asas apabila kita tanya kenapa Dia akan jawab Jalan luas uh, Jalan lagi lancar, pasal tak jam Tapi Kita tengok di bandar Masih jam Kan huh. So uh, Kenapa benda tu tak Uh, menyelesaikan masalah Han. Jadi Janet bawa idea Dikatakan uh, road diet Han. Jalan sebenarnya Tak memerlukan uh, jalan yang besar Untuk lancarkan Han. Dia memerlukan jalan yang uh, Apa kata uh, Teratur Han. Dia punya idea ni Sebenarnya dia bergambar Tapi susah macam nak tunjuk Dia ada sebelum dengan selepas Bang, boleh tunjuk ke bank Ah. Ha. Okay. Sebelum? Ha. sebelum atas atas sebelum bawah uh, selepas. Ah ha, okey. Uh, okey, Janet punya road diet ni sebab uh, pertama dia nak bagi keselamatan Pada pejalan kaki sebab dulu kalau jalan besar untuk dia berjalan kaki cross jalan ni membahayakan. Ha. Jadi dia punya idea adalah contoh kita ada park lain lah, Park lain. dia punya idea adalah dia buat uh, lane di tengah. Lepas tu situ adalah tempat parking. Di tengah tu tempat parking. Lepas tu lane jadi jalan yang besar tu jadi macam sempit lah. Ya. Sebab kita ada stop pit stop untuk pejalan kaki. Ha, so ni dalam masa yang sama dia courage people apa ni manusia untuk berjalan lebih lebih berjalan lah kan sebab kita ada satu apa satu jalan raya yang direka mesra kepada pejalan kaki kepada naik basikal apa semuanya kan. jadi itu satu gambar Ni gambar sebelum eh. Ni kita tengok eh dia lebar luas eh. Okey. So a uh, dia punya general idea adalah macam ni macam kita cakap tadi. Kita ada satu uh, gap gap di tengah. Ha? Huh? <tuk> Apa? <tuk> Okey. Tu tu a uh, bagaimana route daya uh, berfungsi kan? Sebab jalan raya yang uh, sebenar sebenarnya bukan uh, begitu me memerlukan yang lebar dan sebagainya kan. Tapi orang akan cakap uh, kalau jalan sempit lagi lambatlah kan. Lagi orang bawa slow kan. Tapi Berdasarkan kajian Dia buat real time Apa orang Panggil dia macam Ada uh, Pengiraan lah kan Daripada Satu tempat ke satu tempat uh, Perjalanan tu Lagi lancar Kan Sebab jalan yang sempit uh, Manusia akan Macam alert Kan Dia macam Tak bawa Membahaya Lepas tu dia lagi teratur Kan uh, Okay Okey, Lepas tu uh, satu lagi Sebab uh, kenapa Besarkan jalan uh, Atau Buat lebih banyak highway ni Bukan uh, solusi Yang pertama okey andai katakan kita uh, Kerajaan uh, Bagi Apa uh, Bagi HIN Dia akan bina lebih banyak highway Ini secara automatiknya Manusia akan fikir uh, Jalan lebih besar So dia Courage people untuk uh, lagi banyak bawa kereta. Kan? Kalau dulu uh, jalan sempit kan, jalan jam... lepas tu kajian kata kita nak banyakkan highway. Jadi manusia tak akan memilih pengangkutan awam, awam yang ada ni, dia lebih memilih untuk beli kereta lah. Kan? Jadi uh, akhirnya highway yang banyak ni sebenarnya tak menyelesaikan masalah. Kan? Sebab manusia ni bertambah kan. Jadi kalau kita bagi tahu kita nak besar ke jalan pun manusia akan uh, dipunyai reaksi adalah bawa kereta kan okey uh, lepas tu di bandar ni uh, kita tengok hari ni dia apa dia utamakan kereta bukan kerana dia paling efisien kan dia bukan macam uh, dia paling efisien tapi sebab uh, uh, jalan uh, dia punya apa design ni dia tak boleh uh, adakan satu LRT ke sebab dia dah terlalu sempit kan sebab dia design lama kan Sebab orang dulu tak fikir untuk Buat LRT ke dalam bandar kan Jadi uh, design ni dia tak mesra Untuk idea-idea kita Nak bawa uh, pengangkutan awam ni ha. uh, Jadi Janet punya idea ni Dia nak uh, transform uh, jalan raya ni Sebenarnya dia tak memerlukan uh, Satu apa uh, Kita tak memerlukan Aka yang banyak uh, Untuk berbelanja kan ataupun kita tak memerlukan uh, konstruksi uh, construction yang rumit dia sekadar cat dengan cat kan kan uh, macam contoh uh, kita ada dua tiga line yeah. jadi kita nak buat uh, line khas untuk bas kita tak memerlukan uh, konstruksi uh, uh, apa construction yang baru kita hanya cat jalan so jalan tu automatik hak milik bas ha yeah. Jadi bas tak perlu queue dalam trafik yang Dia perlu terus je. Jadi orang akan guna bas lah Sebab kita bawa kereta, kita tengok bas. So, macam tu kan. So, esok lusa kita akan fikir, eh, aku nak bas je kan. Tapi di Malaysia kita tak ada yang lengkas di jalan lah. Tak ada lah. Ada? KL ada. Oh, KL lah. Tapi... Pendek dia? buat perancangan untuk tempat ini Jadi dia tak boleh macam boleh sempang macam mana nak jadi Haa, ah, macam hmm, tu jadi Lepas hmm. uh, kan kena berhenti sama macam kereta lain Haa, hmm, ok Haa, ok ah. hmm. <laughs> Ok, yang pas, uh, yang apa Saudari so, Ida Saudari <laughs> saintis <laughs> Saudari so, Ida kata tadi pas uh, dia akan uh, still Uh, terperangkat dekat uh, Cik kan uh. Sebenarnya dah ada teknologi baru Yang Selesaikan masalah tu eh. Kan. tapi sekejap lagi lah Okay uh, Jadi uh, Antara perubahan yang besar Janet bawa ni di Times Square And Kalau kita sebut Times Square ni antara Bandar yang paling sibuk And kalau, kalau nak payah bayang Kita bayang uh, Bukit Bintang lah. Bukit Bintang kereta banyak berjalan kaki banyak kan Times Square ni uh, Dia lagi, lagi sibuk daripada Bukit Bintang And jadi... Uh, keluasan... 183,000 square feet ni... Saya tak tahu kalau kilo apa-apa... Uh, daripada 183,000 square feet ni... Kan, kaki... 89% adalah hak milik kereta... Ha. Hak milik kereta... Jadi... Kereta ni dia telah memakan uh, ruang yang besar... Kan, tapi dia tak membawa produktif eh ha, dia tak memberi produktif kepada bandar tu ha. jadi jenek ni dia nak bawa uh, perubahan dalam bandar ni eh ha, dia punya fikir punya fikir kan lepas tu dia buat uh, so dia dia punya idea adalah dia nak lebih lebih luaskan uh, pejalan kaki ha. tapi sebelum dia buat tu dia pergi jumpa uh, penduduk di lah. kan dia terangkan dia explain apa kita punya idea kan So ramai yang positif kan? Ramai yang positif lah Dia nampak Oh bagus ha. Sebab dia uh, Dia nak tutup jalan Dengan alasan uh, Nak lancarkan perjalanan kan? Tapi orang lah kan Macam mana tutup jalan Lagi lancar Sebab uh, Jalan dah besar Pun tak lancar Bagaimana Jalan yang sempit Lagi lancar uh, Ini pun ditentang oleh uh, Driver-driver taksi eh. uh, Dia macam tentang lah idea Okay Kenapa tu kita akan sekejap lagi kan? uh, Jadi Janet punya alasan ni Dia dia nak sekat kereta daripada masuk Times Square ni Daripada bandar ni Sebab dia nak kurangkan orang uh, pakai kereta kan? Tapi dia buat juga kan? Ini contoh kan? eh Ini bang ini sebelum selepas kita tengok Jumlah kereta dengan pejalan kaki ha. Ha. So menarik kan Dia punya sebelum selepas menarik So Yang dahulu bandar ni dipenuhi kereta Sekarang ni bandar ni dipenuhi Dengan manusia kan? Bandar ni lagi hidup Haa Ni bang Ni sebelum selepas lah eh. Tengok Haa uh, dia Tengok Ya sebelum tu ada kereta lah Yang selepas tu Berjalan kaki Ha. Uh. Okey. Tapi Kenapa teksi tentang uh, Yang pertama sebab Dah orang jalan kaki uh, Dia punya Lagi mesra Mesti teksi punya pendapatan Akan lah kan sebab orang memilih untuk berjalan kan? Lah. Uh, lepas tu TSC kata apa ni ada wartawan lah pergi tanya TSC kan... Eh. pergi tanya TSC uh, kenapa tentang eh lah. dia kata sebab uh, jalan lagi apa jalan lagi jam masa tu lagi lambat kan tapi uh, Janet dengan tim dia ni dia buat kajian juga dengan TSC ni dia letak uh, apa GPS dekat TSC ni so dia kira Uh, masa tu lagi cepat uh, sebanyak 7%. Kan. Hmm. Macam mana lagi cepat tu saya pun tak boleh nak explain sebab uh, New York ni jauh. Uh, so kita tak nampak keadaan dia tu kan. Uh, lepas tu selepas uh, 80% eh uh, jalan ni dikurangkan dan lebihkan kepada pejalan kaki. Uh, jalan jadi lebih selamat. And, uh, apa? Exceeding uh, Exceeding kereta ni Jadi Menurung Sebanyak 35% eh, Banyak ah. Eh? Lepas tu Retail business Macam kita tengok hari ni Banyak retail business Tutup eh? Di mall Walaupun di mall Mall utama eh? Banyak business tutup eh, Retail business Uh, jadi jalan yang efisien ni dia ada kaitan dengan uh, bisnes retail ni uh, meningkat atau turun. Uh. Sebab apabila orang uh, memilih untuk berjalan, uh, sudah tentu uh, retail bisnes akan meningkat. Dan sebab apabila terlalu apa ni lebih ramai orang berjalan, lebih ramai akan menjadi pembeli kita, kan? Sebab orang jalan-jalan nampak aiskrim, orang akan beli, kan? Sebaliknya kereta Orang mungkin nampak aiskrim... Tapi... Orang tak akan... Uh, menyusahkan... Diri sendiri... Untuk berhenti... Semata-mata... Untuk beli aiskrim... Lah. Oh, okay... Itu adalah... Uh, keadaan di Times Square lah... Macam kita tengok di... Gambar-gambar tadi kan... So perubahan tu besar... Uh, jadi... Janet dengan... Tim ni ni berjaya lah kan... Bawa inovasi... Pada... Uh, bandar New York... Kan? Jadi suara-suara yang kata... Ini idea yang akan mematikan uh, Apa Times square dan sebagainya Jadi Tak Tak valid lah kan Ok Jadi kita akan uh, Kemudian uh, kita akan cakap uh, Tentang bus Kan Macam yang saudari kata tadi Ok uh, Kalau dulu uh, Bus ni adalah Pilihan uh, terakhir uh. Eh bukan Macam ni uh, Pada abad 20 ni uh, Bas daripada pilihan terakhir Sekarang dia menjadi <laughs> Bukan serius sangat Aku serius tak boleh Okay sorry okay. okay Di abad, abad 20 ni uh, Bas Jelas <laughs> Bas uh, dah jadi pilihan utama. Ha. Ha, okey jap. Bagaimana okay, dia jadi pilihan utama di Bogota? Bogota, Mexico Mexico eh? Tak tahu. Uh, bandar Bogota, dia ada macam kalau KL ni uh, KL Rapid eh. KL Rapid bus. Uh. Bogota dia dia ada dia punya bus sendiri, tapi kita panggil Rapid lah kan. Senang. Jadi dia punya Rapid bus ni uh, dia pun sama dia nak fight Uh, apa kesesatan jalan raya dan sebagainya kan. Jadi banyak langkah-langkah uh, yang dibuatlah. Ha. Jadi antaranya dia yang bertadilah dia asingkan uh, line kereta dengan bas secara meluas. Ah ha, dibuka macam di bandar kecil ya, tapi dia buat secara meluas. Kan. Ha. Macam kalau uh, dulu saya pergi Australia dan memang kita ada bas uh, line bas sendiri tapi dia meluas ha, Dia bukan tertumpu satu tempat ha, Macam saya nak pergi satu tempat, satu tempat Memang kita naik bas je ha. Laju ha? Laju Sebab dia tak stop ha. Kemudian uh, So saya pernah naik bas Lepas tu saya pernah naik kereta So saya dapat bandingkan lah Dengan bas saya mungkin mengambil masa dalam 15 minit Tapi dengan kereta ...saya rasa dalam 40 minit sebab uh, kami keluar pada uh, pada waktu habis kerja kan ha. Okey lepas tu dia punya bas ada tiga pintu kalau sini ada dua ya kan ha sini ada dua tapi di Bogota dia punya bas ada tiga pintu so uh, apa cara orang nak keluar masuk tu lancar kan sebab dia tak apa lepas tu sekarang kita bayar pakai touch and go kan kan ha. Uh, jadi sejak dia dilancarkan pada 2000 ni Dia membesar dengan cepat kan. Lepas tu dia dah uh, Penumpang dia setiap hari adalah sebanyak 2.2 juta uh, So betul-betul uh, efisien lah dia punya bas lah kan. So kita bayangkan kalau bas ni tak ada Dengan 2.2 juta ni bawa kereta Kita bayangkan jalan raya tu bagaimana kan Jadi uh, perubahan yang bas ni bawa sangat-sangat besar kan. Macam kita kata uh, cakap tadi eh uh, walaupun bas uh, mungkin dia punya line uh, dah diasingkan tapi dia still berhenti dekat Travelight kan. So macam tak ada function kan. Tapi di uh, di Bogotan ni dia ada diguna teknologi infrared signal. Kan kalau bas lalu dia automatik akan hijau. Kan. So bas ni tak memerlukan eh uh, masih yang lama untuk berhentilah. Ha. Ya. Macam uh, di Kelantan kita tengok uh, hari ni dia ada lagi ada apa ada mogok-mogok. Mogok. Ha mogok mogok driver uh, bus. Mogok. Ha bus. Ha. Di Kelantan dia ada mogok uh, daripada driver bus sendiri. Hari ni. Ha tahun ni dah dua kali ya Di Kelantan. Ha di Kelantan. Sebab tak bayar gaji. Ha, gaji tak bayar kan? Ha, tak bayar. Uh, dan bas ni di hak milik apa ni hak milik pada apa? Bukan kerajaan lah kan? Ha? <laughs> Bukan kerajaan lah dia private. So kita nak mahkamah jam pun tak boleh kan? Tapi kita kena marah lah sebab dia tak masuk campur. Dia tak ambil hak milik bas ni sepatutnya diletakkan pada uh, kerajaan negeri. Pada apa? Tumpuan. Uh, tapi saya tengok di Kelantan ni dia sebenarnya ada peluang untuk uh, apa bawa teknologi yang Bogota uh, apply yang ni kan. Sebab <coughs> di Kelantan kita ada memang kebanyakan jalan ada dua line kan. Kita boleh buat line khas untuk bas. So line kereta hanya satu. Ha. Lepas tu uh, sebelum masuk bandar kita buat uh, parking khas. Parking khas. Jadi orang akan parking di situ dan tak perlu masuk bandar dengan kereta. Eh, macam orang nak pergi kerja. So boleh guna bas kan. Itu yang sepatutnya. Uh, tapi kalau nak bas uh, dari rumah ke rumah tu agak susah lah sebab uh, di Kelantan ni dia punya apa geografi dia, geografi dia macam perancangan ni macam agak gagal, dia macam tak teratur. Terabur. Ha, terabur sini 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 kan. Dia kalau sini dia macam ada apartment, Ha. Tapi di Kelantan dia tak Dia macam Rumah-rumah tu terabur Kan So kalau kerajaan nak buat uh, Bus stop pun Macam tak <coughs> Tak efisien lah kan Sebab rumah jauh-jauh ha. Jadi yang saya uh, Kita boleh gunakan idea Janet tadi Kita buat uh, Satu parking khas kan? Jauh daripada bandar kan? Jadi bus Akan datang daripada Parking tadilah kan Akan datang uh, di parking Lepas tu bawa ke bandar tapi pas tu Kena kerap lah ha. Kena kerap ha. Pas tu ada kan uh, Satu line khas ha. Jadi uh, Sebenarnya dia boleh lah Sebab Kelantan ni Dia punya bandar Tak terlalu besar Tak terlalu jauh kan. So boleh diaplikasikan lah Okay uh, Okay last, uh, Chapter last lah ha. Measuring the street Dia kata eh. Apa ni okay, uh, Bagaimana dia mengira jalan Okay Janet kata uh, Better street Masuk uh, better business Kan Street yang lebih, lebih baik Maksudnya Business yang lebih baik Okay uh, Chapter ni Dia sebenarnya banyak tentang data Dia banyak data yang rumit Tapi kita ringkas lah kan? Okay uh, Ada Ujah kata uh, kita buang parking space ni akan uh, mematikan retail shop lah kan sebab orang tak boleh parking kan tapi ya ada hari ni pun tak membantu retail shop orang kan sebab orang parking bukan nak sebab, uh, bukan nak uh, berhenti kedai ni mungkin kedai lain kan ataupun mungkin orang parking je kan sebab dia ada buat uh, buat uh, apa data apa ni kajian lah kan pasal parking ni Uh, tapi uh, kebanyakan uh, transportation department ni department pengangkutan uh, dia tak ambil data-data uh, ekonomi uh, untuk uh, ubat, uh, buat jalan ni kan dalam uh, dia buat jalan ni dia tak ambil data-data ekonomi eh, uh, macam dekah kalau buat uh, line dua uh, apa jualan retail meningkat atau buat tiga lain lagi meningkat... Dia... Data transport action ni... Dia tak ambil benda-benda macam ni... Sepatutnya dia kena ambil lah kan... Sebab dia... Jalan raya ni... Uh, ada kaitan... Dengan ekonomi... Kita kan... Uh, jadi Janet ni dia buat... Uh, okay. Janet ni dia perkenalkan... Uh, laluan basikal pastu dia laluang bas kan lepas tu dia buat kajian uh, dia pergi apa dia kutip-kutip data uh, data dengan uh, pihak berkenaan Sale meningkat kan uh, sel meningkat uh, di Manhattan uh, selepas dia buat uh, apa dia buat parking tapi melindungi basikal kan macam kalau dulu kita tengok parking dia Alik sini kan contoh Alik sini Lepas tu basikal akan naik sini Sini je kereta bergerak So basikal tak selamat Kan... So dia ubah Basikal dalam ni Kereta parking luar So kereta yang parking ni Dia melindungi Basikal dan kereta yang bergerak Ya yeah. Uh, lepas tu uh, Selepas dia buat benda tu uh, Injuries, injuries kejerahan oh okey kejeraan yang uh, apa ni kejeraan yang uh, pada street user ni pengguna jalan raya ni uh, drop 58%. Ha. Lepas tu retail sale meningkat sebanyak a uh, 49% a uh, so yang kata mati apa ni hapuskan ruang parking akan uh, mematikan retail business ni tak betul lah kan. Kita boleh sangka Ha. Oh, it uh, saya nak masuk sikit tentang uh, parking tadi eh. Kan? Okey. Uh, ada satu idea, parking ni kalau kita tengok uh, dia punya rate tetap kan. Rate uh, hari ni tetap kan, Satu jam uh, RM6, RM6 kan. Dia tak berubah. Tapi dia uh, dia buat idea parking rate ni dia berdasarkan pada banyak tak banyak parking. Kan? Parking banyak, rate lagi murah kan? err uh, rate tinggi parking lagi mahal eh. jadi apabila err uh, rate dah tinggi orang akan fikir oh, aku tak payah pergi sini kan eh, aku perlu pergi tempat lainlah kan sebab tempat lain rate masih rendah sebagainya kan so uh, macam kalau kita tengok mall kan mall uh, macam one utama kan dia rate kan sama kan jadi uh, walaupun ramai tak ramai orang tetap akan pergi kan sebab dia punya parking rate tu sama. Ah. Ha. Jadi sepatutnya dia kena buat a uh, satu sistem baru lah kan. Ah uh, parking apa ni parking banyak rate rendah. Ah. Ha. Okey. Ah. Uh, so dia punya conclusion lah uh, macam a uh, saya cakap tadi a uh, a uh, sebenarnya kita buat a uh, kita kata kita uh, selesaikan masalah jam uh, tadi kan Tapi sebenarnya kita bukan menyelesaikan Kita hanya menambah masalah baru kan Walaupun kita dengan mencipta highway baru kan Jadi mencipta highway baru ni bukan adalah solusi yang uh, Solusinya kan Yang hari ni yang kita buat kan Jadi kita sebenarnya telah melakukan satu kesilapan yang besar kan? Tapi tak ada siapa yang sedar Amdan ni kan manusia tetap mencipta highway-highway yang baru kan uh, macam kita kata uh, tadi uh, jalan raya yang tak efisien ni dia menyebabkan ekonomi dengan kesihatan ni tak bagus eh uh, macam kita tengok hari ni orang kerja KL eh kan, tapi duduk uh, semenyih dia banyak habiskan duit pada minyak dan tol pada benda-benda yang tak memberi manfaat pada kita kan contoh orang habis uh, 500 bulan untuk benda-benda uh, tu Bayangkan kalau dia tak perlukan uh, bayar pada benda-benda itu. -benda Banyak benda yang dia boleh buat pada RM500 itu kan. Mungkin meningkatkan kualiti pendidikan anak dia ke bagaimana kan. Lepas itu uh, masa untuk uh, kita pergi balik kerja terlalu lama. Lah, macam 2-3 jam. Lah. So bayangkan kalau kita tak memerlukan uh, 2-3 jam sehari untuk pergi kerja. Jadi 2-3 jam ni adalah masa uh, yang masih ada dengan kita. Tapi hari ni uh, semua tu tak ada kan. Kita terlalu banyak habis uh, pada benda-benda yang tak sepatutnya kan. Jadi saya rasa itu adalah uh, uh, apa saya punya perkongsian pada hari inilah. Ha. Terima kasih kepada Saudara Syir. Jadi kita telah mendengar penentangan beliau ini tajuk yang agak penting lah untuk dipikirkan generasi tahun 2020 ni. Generasi tahun 2000 ke atas ni kena fikir lah benda ni. Sebab masa depan kita bergantung pada ruang lah. Ruang tengah di tengah dan semakin sedang di dirakus oleh kenderaan. kenderaan. Terutamanya kereta lah. Memang banyak lah sebab Dia makan ruang jalan pun dia Makan pak kawasan parking pun dia Dan jadi Itu yang kita harus Bincangkan lah Antara kesimpulan yang di, boleh kita rumuskan Daripada pembincangan Surah Asyid Jadi saya buka kepada Kawan-kawan yang hadir di Langsung ini Bersiaran di FS Corner Kalau ada apa-apa ni Sementara kawan di Facebook pun boleh tonton boleh bagi tahu juga Faisal Muhammad masih menonton tadi ya. Abang ni kerja highway ya. Nanti tanya soalan Abang Faisal. Ahmad Nasrullah Samsudin, terima kasih. Syafiq Salim. Okey, kalau ada soalan boleh bagi tahu. Yang buka dulu. Hmm. Ya? <laughs> ah, <laughs> yeah. Okey. Hey. Uh, soalan saya Saya Azizi Rahmat Soalan saya mudah je kan uh, dalam macam kita dah bina struktur jalan raya yang baik semua macam dekat KL pun sekarang dia dah, dah sempitkan jalan raya tau jalan bandar dah span dia dah buat divider divider ni dia buat satu lorong dulu boleh dua lorong tapi sekarang dah jadi satu lorong ya kan aa, bagaimana dengan kesedaran masyarakat tu sendiri pula kalau kalau macam kerajaan dah buat aa, struktur jalan yang baik kan tapi macam mana kesedaran masyarakat tu sendiri nak terima nak terima dengan Pembaharuan yang ada tu semua. Ha. Ha. Kalau ada segi penentangan ke semua kan. Dia macam mana kita nak solusi dengan masalah masyarakat, ha, masyarakat tu sendiri ah. Okey, uh, terima kasih. Saudara apa? Azizi. Azizi. Uh, terima kasih saudara Azizi. Uh, saya rasa manusia ni dia bertindak automatik pada apa ni apa polisi-polisi kerajaan dia sebenarnya tak memerlukan apa kita tak memerlukan ustaz-ustaz pergi ceramah ke sebagainya kan macam kita buat MRT kan macam Najib buat MRT kan Najib tak perlu pergi ceramah merata-rata suruh orang naik MRT kan automatik orang pergi naik kan macam dulu saya baru kerja KL lah saya tak memerlukan apa ni iklan-iklan pada Najib oh naiklah MRT jangan beli kereta naiklah MRT kan tak saya sendiri pergi naik MRT Bilbo, tak ah. <laughs> so <this> sebenarnya uh, <coughs> peni kerajaan tak perlu fikir sangat ah uh, pada uh, reaksi uh, masyarakat kan? sebab dia automatik akan ikutlah kan. Lama tak lama je lah kan. Macam rokok kan bising sekarang dah dah reda kan. So kerajaan punya kerja adalah buat je kan. Buat je apa yang patut kan. Hmm, itulah. <laughs> <laughs> ada lagi? Ada lagi? ada lagi. Ini kita bagi depan dulu eh. <laughs> Okey, uh, saya pun baru tu fikir pakai jalan, jalan salah tu kan. Saya, saya rasa sama juga macam uh, siapa ni uh, Hashir kan cakap tadi. Belum dia jalan sempit Kita buat besar-besar So tengok, tengok dia, dia tak juga menyelesaikan masalah kesesakan Lepas tu dia buat, Sekarang ni banyak dah bandar Kuantan pun Dia buat semua jalan sahala-sahala Sebab Oh kalau sahala ni Dia akan tak sesak Sebab so, jalan sahala Sebab dulu tiga lane Bila buat sahala Dia dah jadi enam lane Kan Masih juga And then Lagi satu Orang dah tak nak lagi jalan Lagi susah sebab Dia lagi jauh Awak nak pergi sini je Tapi sebab dia sahala Awak kena pusing Satu bandar Baru sampai situ Dia tak selesaikan masalah itu dia menjadi me, complicated lagi lepas tu dia lebih bahaya sebab uh, motor ni kan uh, dia tak nak lalu yang itu dia nak juga cross uh, macam itu kan saya, saya masih rasa uh, apa pun yang kerajaan cuba buat untuk jalan dia tak selesaikan masalah uh, jalan raya ni dan MRT uh, saya saya pernah nak naik MRT uh, pada saya uh, kapasiti dia sangat kurang Kap, uh, apa ni pengguna sangat kurang berbanding dengan kapasiti uh, se antara sebab dia Uh, dia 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 terberhenti kan dibuat kat bandar je lepas tu yang ke keluar sikit daripada bandar dah terberhenti jadi orang-orang nak kena LRT ni Kalau dulu duduk dari luar bandar dia perlukan parking dia tak banyak stesen-stesen yang ada parking ada tapi tak banyak jadi orang masih juga tak boleh nak guna kat MRT ni uh, kalau yang daripada luar lah, kalau duduk dalam bandar, ber, dalam ber, berputar sekitar bandar, memang boleh lah macam itu. Jadi dia kena menyeluruh lah, kena bersepadu kalau nak buat public transport ni Dan uh, kita punya uh, MRT macam awak cakap tadi yang ada trafi, uh, traffic light yang ada uh, sensor tu kan uh, kita ada tapi bukan traffic light uh, uh, Oh ada traffic light lah tapi bukan guna ni bukan guna uh, infrared kalau awak perasan dekat simpang dia ada yang kotak Pasal tak ada kotak tu kan uh, itu sensor Di contohnya kalau jalan dua ke, ke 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 sana dan ke sini ada simpang simpang tu tak tak busy jadi kau tak ada kereta nak masuk simpang traffic light dia akan hijau je Ha, sampailah ada kereta nak masuk ke sana, dia ada sensor baru dia merah untuk kereta tu pergi. so kita ada teknologi tu, cuma kita tak gunakan kita tak gunakan untuk tujuan yang macam bas tadi. Hmm, Tek teknologi tu adalah. ini lagi satu, kita punya LRT dengan MRT ni semua flyover. Ini mahal, sangat mahal. And then yang saya tahu negara-negara yang banyak duit, yang dekat Europe sana dia tak belanja pun duit dia untuk buat flyover yang mahal ni. Dia guna jalan raya. Dia, dia dia dia, bagi tren lalu jalan raya. Terima. Ha, tram Lalu je kat jalan tu So kereta pun jadi sempit Tak lalu And then Tram ni Dia akan lalu jalan yang kereta lalu Jadi Dia lagi convenient lah Daripada orang nak LRT Awak kena berhenti kat sesen tu Kena berhenti Sebab awak tak boleh terjun kan ha, Kalau tram Dia boleh berhenti je Dekat mana-mana yang Bukanlah maksudnya Lebih banyak tempat Dia boleh berhenti Di tengah bandar Dia lebih convenient lah Dan kita dah ada pun uh, Apa ni Jalan raya yang besar Untuk bagi laluan Kepada tram Dan lagi satu Yang saya nampak kegagalan Yang mungkin sangat ketara Ialah Putrajaya Putrajaya ni dia bukan macam KL. KL daripada mana kecil jadi besar jadi besar. Lepas tu ada juga yang kita tak boleh lah, nak lalu je dekat rumah orang kena elak-elak kan. Putrajaya tak. Ini bandar yang dicipta from the scratch. Daripada tak ada kepada ada. Tapi tak ada planning untuk public transport untuk satu bandar Putrajaya. Kan? Saya rasa ini sangat gagal lah untuk ini. itu komen lah. Tak tahu nak tanya soalan apa. Tak, saya dah ulas sikit. Ingat ular lama sikit lah. Okay. So macam terjaya tadi kan Macam gagal lah Siapa dia punya perjalanan tu gagal lah Sebab uh, Berjaya ni bukan satu-satunya bandar Terancang Kita ada di Australia dia panggil Canberra Canberra ni apa Ibu negara Ibu negara di Australia Dia bandar terancang Dia agak boring macam tu saja ya, dia boring tapi dia punya uh, public and tu agak tapi dia ada bas je. Ha, uh, masa saya pergi tu dia masih dalam ciptaan dalam dalam pembinaan. Uh, dalam pembinaan untuk uh, macam monorail lah ingat Bukan monorail lah macam atas tram ah yeah. kan? uh, tram. So street je. So terancang lah kan. Di street tak perlu MRT nak pusing-pusing dia. Straight. Uh, lepas tu uh, the camera ni sangat-sangat sangat-sangat terancang. Sebab kalau kita tengok uh, daripada puncak bukit tu dia straight je. Macam tu kan? Pastu sampailah nampak uh, apa dia punya parlimen. Uh, uh, lepas tu kamera ni di antara bandar yang tak sibuk. Uh, dia sibuk juga tapi tak terlalu sibuk. Ha. Uh, kita macam Sydney. Uh, jadi mungkin uh, apa ni keperluan uh, monorem apa tram <laughs> keperluan tram waktu tu tak begitu perlu mungkin lah. so dia tak buat lagi lah so baru dia buat saya, saya saya pun tak tahu dah siap ke belum tapi rasa siap lah <coughs> nah tu saya punya perkosian lah nah, satu lagi uh, buku ni sebenarnya saya dah baca dekat Kinokuniya tapi saya tak beli sebab mahal Ha. Lah. Ha. 90, uh, 90 ringgit Dekat 100 ha. So oh, saya tak beli ha. So saya baca Tapi tak habislah saya baca Scrap so, Tapi saya nampak lah Dia punya main idea tu ha. ni? Ha. <laughs> Dah beli ya. lah <laughs> Lepas tu Saya balik KB Saya lepak dengan member lah kan Kita pergi kota baru Wah, Kita pergi kota baru Lepas tu dia cakap Kota baru ni tak menarik tak ada tarikan untuk pengunjung, pengunjung luar ha. Jadi saya kata Stop semua kereta ha. Stop terus kereta Kita buat satu parking khas Yang ada dalam tu Mungkin naik basikal ke Naik beca ke Bus mungkin boleh buat lah Tapi Saya punya idea adalah Stop terus kereta Dia kata tak boleh ha. Dia kata tak boleh Dia kata nanti orang tak masuk bandar kita memang tak nak orang masuk bandar... Kita nak orang berjalan je... Ha. Kata tak boleh... Dia kata nanti orang tua... Jalan kaki... Apa semua... Letih apa semua... Jadi nampak tak... Dia punya tentangan... Ha. Tentangan uh, masyarakat... Uh, kebanyakan masyarakat adalah... Sebab kita tak... Tak ada satu bandar yang... Boleh dijad, di, dijadikan contoh... Bandar yang terdekat lah... Di Malaysia ni lah... So kita tak ada... Bandar tu kan... So... Dia kata tak apalah kita buat lah latih ke saya cakap jalan dah sempit kalau letak tian dari tu dah tak boleh lalu Hei, kata tak apa kita buat ya kan? jadi saya tak puas di saya pergi KL saya beli buku ni <laughs> saya beli terus saya katam terus uh, jadi kita nampak lah jadi kita nak kongsilah lebih ramai hari ni lah kan, supaya lebih ramai memihak pada idea saya berbanding kawan saya tadi kan Uh, uh, <coughs> jadi di kota baru ni dia boleh buat macam tu. Dia boleh buat. Kita buat uh, satu bangunan nakas untuk parking ke semua kan. Jadi orang akan guna bas untuk uh, apa ni lalu sekitar kota baru lah kan. Lepas tu jalan raya yang ada hari ini kita buat lah apa ruang-ruang uh, untuk makan-makan ke untuk food truck ke kan itu boleh dijadikan satu tarikan macam Uh, di Bukit Bintang kan. Uh. Bukit Bintang kita tengok terlalu banyak tarikan di jalan uh, jalan raya macam ada orang menyanyi kan, uh, ada berjoget semua. Uh. Tapi di Bukit Bintang pun kalau dia nak uh, stop terus kereta masuk pun lagi baik. Kan? Uh. Jalan raya yang ada tu kita buatlah gerai-gerai uh, kecil khas untuk orang Melayu. Uh. Kan? kurangnya orang yang Melayu ni ni negeri banda. Kan? Uh. Sebab kita tengok mana ada Melayu buka... Uh, kedai-kedai di KCC ke di apa pavilion ke kan? sebab tak mampu kan tapi kalau kerajaan ambil jalan tu uh, buat uh, bangsa khas kan restoran tak payah restoran besar kita buat gerai-gerai kecil kan yang jual apa jual apa goreng pisang ke apa kan sebenarnya so, tu boleh jadi tarikan sebenarnya kan ha itulah antara konsiana. Okay baik. Jadi kita semua sudah mendengar tentang saudara Syahir, Hashir. Jadi pada penonton yang ada soalan boleh tanya. Uh, jadi kita dah Mendengar saudara Hashir komen-komen kepada kawan-kawan yang hadir. Uh, jadi kita nampak kat sini, um, benda ni susah nak buat selagi kerajaan ni memprom apa mempromosi budaya kereta. Tuhan. Ha? Kereta tak. Ya, tak. Kereta bang saya, saya tak nak bergurau. <laughs> saya nak serius eh. Berkereta untuk hidup ah. Eh. Jadi eh, banyak semua uh, banyak syarikat kereta ni kurang-kurang satu tahun dia kena buat uh, 100,000 kereta. Eh, sebab saya ada kawan jual kereta, dia mungkin marah kalau dengar ni tapi saya minta maaf ah. Kebenaran tu <laughs> bitter truth ah. Menyakitkan tapi ya sebab dia kena buat. Uh, benda tu kan Sebab dia nak hidup Jadi selagi orang promote kereta yang macam-macam ni ha, kan, Saya saya tak maksudkan ha, uh, Kita yang perlukan kereta ni Sebab pengangkutan awam tak belum cukup canggih Tapi maksud dia Selagi kereta dihasil Macam, macam kilau rokok lah ha, Harang rokok-rokok ni buat apa kan Selagi rokok Masih buat-buat-buat ini buat, buat. ni tak guna pun kan ha, Saya tak ni lah kan Maksudnya Kerajaan ni nak, nak buat duit juga Kan jadi selagi budaya budaya pamer kereta ni, budaya apa? kereta sebagai status hidup ni selagi ada dia susah nak buat. Kan? Sebab tu kalau di orang putih uh, dia punya MP dia naik public transport. Kita MP kita MP kita tak naik pun public transport sampai Khalid Samad pun terkejut. Uh, MRT, apa MRT tak ada driver. Eh lati kan mati. Eh lati. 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 Hai. Jadi nampak tak betapa pin, pin tak nak kata apa picik ke pincang orang politik kita. Depa pun tak appreciate pun berapa ramai MP yang naik public transport pun. Ada tak? Tapi orang putih sana naik. Jadi tapi saya okay, kita cuba pakai kasut banyak orang kat sini. Okey, uh, itu apa yang saudara nak buat idea yang saudara baca dari Janet ni adalah idealist. Maknanya benda tak berlaku lagi. Idealist lah. Berlaku kita bagus. Real kan? Idealist. Okay. Okay, dia sudut real ya. Sebab kereta ni dah ada. Tram semua tak ada lagi. Masih lah imaginasi kita. Jadi, saya cuba, kita mari kita pakai kasut Mahathir. <laughs> kasut dia yang mahal tu. <laughs> kita pakai. <laughs> Mungkin, Mahathir ni dia fikir nak buat duit. Ya, dengan highway, petrol Petron ah then apa ni aku tulis ni <laughs> kereta <laughs> <laughs> maksud dia uh, benda ni boleh buatkan duit tapi tram ke LRT ke tak ada duit duit untuk rakyat uh, maksudnya macam dah cakap tadi jimat Jadi, rakyat tak perlu naik highway tak perlu guna petrol jimat untuk rakyat tapi untuk kerajaan dia tak dia tak nak jimat Sebab, uh, maksudnya uh, apa faedah untuk kerajaan dia dia berfikir begitu. Sedangkan tol motor pun bukan faedah kepada kerajaan pun kan. Swasta kan. Jadi tadi nampak kat sini maknanya apa dia fikir dia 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 berfikir sebagai bisnes tau. Kan. Maksud dia benda-benda ni dia tak memberi faedah pun kepada aku. Kan. Kalau tapi kalau orang beli kereta ekonomi naik. Ekonomi, saya tak tahulah ekonomi kepada siapa kan Tapi orang beli kereta Tapi kalau orang ni MRT LRT, faedah dia Nampak tak? Dia tak fikir. Jadi sebab apa kan? Sebab saya fikir uh, ekonomi hari ini dia bergerak dengan konsumerisme. Kita suka atau tak suka? Itu dia dia. Macam mana saudara nak buat ekonomi? Ya, melainkan nanti akan ada satu perkataan yang yang semua kat sini mungkin tak suka, tapi itulah dia. Saya tak nak bagi jawapan tu lah. Tapi maksudnya Itulah yang menggerakkan ekonomi ni Dengan kita berbelanja Itulah dia yang menggerakkan ekonomi Jadi Macam mana saudara melihat benda ni Tidak faham soalan dia Macam mana nak menggerakkan ekonomi ni Tak buat kereta Highway tak buat Naik tram ni Jimatkan rakyat Rakyat tak keluar duit Rakyat makin jimat Adakah itu bagus Untuk negara Dari sudut negara real sekarang okay ngasi so uh, apa ni Soalan utama bank ni macam uh, kalau rakyat tak bayar minyak rakyat bayar apa kan uh, macam oh. kita cakap tadi uh, kita terlalu banyak belanjakan uh, tentang benda-benda yang tak perlu yang tak produktif uh, macam yang uh, apa Facebook kadir kadir ke apa tu kadir ha uh, kadir yang dikata kapitalis ni ada dua kan kapitalis oh. produktif dengan kapitalis apa satu lagi <laughs> Kapital jahat lah kita panggil ya. Kapital jahat ni dia menghasilkan Sesuatu yang tak produktif tapi dia dapat untung so, ya. itu, itu masalah ya. Jadi kita boleh uh, apa, apa ni, Kita boleh sifatkan Yang apa, apa ni, yang buat parking ya, Macam KL Parking sejam uh, satu hari RM40 Kita bayar Benda yang tak produktif Tapi kita perlu bayar ya, Tapi dia tak memberi satu Manfaat kepada kita pun ya. Tapi kita still kena bayar RM40 sehari. Ha. Jadi tak menasabah lah kan. Tapi benda ni diamalkan. Kerajaan pun tak buat apa-apa. Kan? Dia macam satu jenayah yang... Yang orang kata... Jenayah yang dihalalkan. Kan? Macam yang Ben cakap tadi, kalau uh, rakyat tak bayar minyak, tak bayar tol, rakyat nak bayar apa kan? Automatik rakyat akan belanja pada benda lain lah. Kan? Macam contoh, 500 kita perlu untuk minyak tapi apabila kita ubah sebagainya dia tak perlu tak perlu kereta jadi 500 tu kita boleh belanja pada benda-benda lain dia still akan guna duit tu duit tu still akan berjalan kan. tapi pada benda yang lain benda yang lagi baik untuk rakyat lah kan betul tak Macam, contoh contoh uh, tiba-tiba bulan ni kita jimat 500 kan mungkin kita akan belanja lebih banyak lah kan yang sebelum ni 500 tu atau orang menabung ha pakai itu mesti 500 tadi banyak tu pun dia tak berbelanja tapi dia menabung menabung ni sebenarnya dia bukan pasal orang nak menabung tapi dia sebab kesesatan apa ni kesempitan Kese hidup kan kalau kita ada apa ni kalau apa ni rakyat Malaysia dia dalam keadaan yang bagus, ekonomi yang bagus, orang tak akan uh, mudah-mudah menabung kan? orang mungkin akan menabung tapi tak adalah sampai 500 dia mungkin 100 atau dia pergi beli insurans pasal apa kan dengan jap pasal apa nama apa dia tak ada satu force untuk paksa kau menabung Uh, ah, sorry, maksud dia tidak tidak ada satu force untuk memaksa kau berbelanja. Sebab tadi tujuan dia kau tak apa keluar tu semua jadi kau nak kau nak ada duit lebih kan. Tapi bila benda tu dah disediakan apa paksaan dia untuk mengeluarkan duit untuk beli benda-benda lain? Tahu tak? Ah, jadi yang dia ada adalah menabung. Kita, kita, tak tahu lah kenapa Mahadi tak fikir begitu. Ah. Okey, okey, sorry. Ya, saya nak, nak, nak buat calculation dulu Sebab nak dapat jawapan tu ya. eh Sebab kenapa dia tak nak buat? Kalau benda tu memberi faedah kan? Okey, macam ni Benz. Uh, saya baru buat calculation macam ni. Katalah uh, Azizi merokok. Hmm. Awak tak merokok kan? Okey. So Azizi belanjakan satu rokok RM17. Katalah sebulan, uh, tiga, satu kotak tu tiga hari. So sebulan, uh, uh, apa ni, sepuluh kotak, Darab dengan setahun RM2,210 Sepuluh tahun RM22,100 ringgit. Awak tak pernah merokok Mana dua awak punya RM22,000? <laughs> ah, itulah saya nak bagi analogi Sebabnya orang bayar tol tu Bukannya sebab duit lebih kalau bayar tol, okey duit lebih bayar tol. Kalau tak bayar tol boleh simpan tak? Dia akan beli benda lainlah. Saya saya nak cakap ini pasal awak cakap <coughs> um, okay, promosi kereta okay, betul lah itu memang ada orang yang nak beli, yang suka beli kereta and then negara maju macam mana uh, dia punya Perdana Menteri naik trem pun ada orang pakai kereta tapi sekarang ni kita kita cakap pasal benda yang tak ada trem tak ada tapi sebab kita kena pakai kereta sebab tak ada itu tak ada public transport yang yang membolehkan kita tak pakai kereta. Jadi kalau nak kata uh, uh, apa ni? Uh, Mahathir buat untuk me, uh, menjana ekonomi negara jual kereta semua-semua Ini it has to be demonstrated. Macam juga tadi uh, Hasri cakap. Oh, kalau ikut secara logik, okey matematik lah kalau logik dua dua jad dua, dua lane sesak. Tambah tiga lane tak sesak lah kan? Tapi uh, hakikat sebenar dia tak di sesak juga. Kalau dalam uh, kajian uh, saintifik kita panggil ini you have it has to be demonstrated. Sorry. Contohnya cakap macam ni Kalau kita makan nasi satu pinggan uh, Okey, tak uh, kenyang Kalau makan sepuluh pinggan Mungkin boleh hidup sampai sepuluh hari tak payah makan Secara logik Tapi it has to be demonstrated Bila kita cuba Tak boleh nak makan sepuluh pinggan nasi Untuk sepuluh hari kan, macam itu Jadi apa-apa yang kita andaikan itu Dia kena dibuktikan Ini dan dah, buku ni dah buktikan yang Pendapatan daripada tol, uh, minyak, cukai jalan Tak signifikan kepada pendapatan negara jadi soalan yang yang kita nak tanya semula ialah adakah Mahathir membuat ini untuk pendapatan negara atau pendapatan lain-lain ha, itu. Sebab kalau untuk negara, bila kita beli kereta satu kita belanja untuk kereta, kita jam minyak habis, masa habis. And then bila masa kita banyak di jalan, kerja kita pun tak produktif. Bila produktiviti kita, kita meningkat, saya seorang, 30 juta rakyat Malaysia. Okey, 20 juta je lah yang produktiviti dia meningkat. Dia pun lebih gembira banyak masa dengan keluarga semua tu. Melibatkan bila produktiviti kita meningkat, ini ekonomi juga. Secara simple je lah sebab saya nak cerita ekonomi banyak macam kadir tu tak kerti kan. Macam <laughs> tu lah. So, eh, produktiviti akan meningkat bila masa kita, macam contohnya kan. Ini contoh yang saya selalu suka. Eh, macam uh, Google. Okay, Google sangat terkenal dia sediakan makanan tengah hari untuk staff dia tau. Dia ada satu kafe yang besar. Staff dia datang kerja tak payah beli. Free. Makan je. Tak sedap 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 kan pernah tengok kan office Google macam mana uh, apa ni sebab dia memang belanja duit yang banyak untuk makan. tapi dia dah dia dah calculate dah kalau staff dia keluar makan kat restoran beratur Lepas tu makan, ambil masa untuk makan semua, semua Masa yang staff dia guna untuk makan di restoran tu Kalau staff dia tak keluar, duduk dalam bangunan yang sama Makan sekejap balik bekerja, lebih untung produktiviti dia Dia dah calculate dah Kalau, kalau kita dapat secara simplistik oh Banyak tu dia kena belanja untuk makan Kalau staff dia pergi makan kat luar, bayar sendiri Tapi tak Company, dia tak dia, dia, bukan itu consideration dia Dia memang untung juga Walaupun nampak dia buat baik, walaupun nampak dia buat kebajikan Untung juga yang dia kena fikir Jadi benda-benda macam ni kita Dia kena ada bukti yang di, dah dikaji macam contohnya yang awak cakap dalam buku ni yang oh jalan makin sempit tapi orang sebenarnya makin tak ni kan walaupun benda tu tak logik tapi itu yang didemonstrasikan ah ha, itulah maksudnya boleh belib pula dia tak buat maksud kalau benda tu ah ha, itulah adakah dia dibuat untuk negara ataupun so, bukan ah ha, adakah dibuat untuk negara ya yeah, apa walaupun <laughs> lama orang tu <laughs> oh, school kenapa tak tajuk neoliberal? sekolah tak technician technician tak sebab sebab Yalah kan Dia Sebab Masih lagi Ramai orang kata dia Dia bagus lah Sebab tu rangkat dia kan ha, Jadi Dan idea Ramai orang ini, ini ini berdasarkan Kita jumpa di Facebook eh. Maknanya Orang tengok Zaman Najib Dia lebih banyak buat public transport Sebab orang kata Berapa pengangkutan awam Dulu saya dengar pun Saya gelak apa benda Berapa pengangkutan awam kan Berapa kemerdekaan Kita tahulah <laughs> Berapa industri kita tahu Berapa pengangkutan awal ni macam lucu bunyi kan Tapi bila kita tengok betul kan? Okay, lepas kita buat pengetahuan ni Banyak lebih canggih dekat bandar kan Selangor bagi bar free, bar elektrik semua kan Okay jadi uh, Kalau Mahdi Dia dia tak dia tak buat begitu Dia orang orang nampak dia kenapa uh, Dia marah Najib Banyak buat benda-benda macam ni uh, Sebab Antara orang pro kepada ni sebab kalau buat kereta kau akan tahu industri ya. Uh, industri boleh buat kereta sendiri. Sebab tu dia selalu pergi Jepun ya, untuk nak tengok macam mana. Jadi uh, itu yang punca dia tengok dia tengok benda ni sebagai punca ekonomi ya. Ha, itu yang saya nampak. Adakah Mahadi fikir bahawa kita tak tahulah Dan saya pun nak cari jawapan juga kan? Kenapa Mahadi fikir itu? Kenapa dia tak fikir Uh, sebab tempat-tempat kerja ada <gadil> makanan diberikan sebab bunyi dia sound-sound komunis <gadil> bunyi dia macam yalah bagi makan banyak ni me memanglah ada benefit tapi Mahathir masih tak fikir situ kita nak nak tahu kenapa sebab senang kita fikir untuk serang argument dia sekarang saya nak faham kenapa Mahathir tak fikir begitu kenapa dia fikir kena buat kereta banyak satu kalau uh, selalu posisi lain kita adalah kita anti Mahathir lah sebab kita tahu bahawa Uh, macam petrol ni anak dia uh, banyak yang tol pun kroni kroni dia tapi kita nak pakai juga adakah kita nak pakai lah kasut orang-orang yang intelektual yang menyokong di belakang dia kan uh, cakap mahadi ni pandai dan segala macam lagi adakah sebab uh, Mahadi tengok bahawa menghasilkan kereta untuk setiap individu isi rumah membeli memberikan pulangan ekonomi kepada state itu. Adakah saya nak tahu adakah itu jawapan dia kan? Ha, maknanya dekat sini kita tak ada jawapan Siapa lah kan. Berarti, ha? Pun tak tak tahu, ha? Tak, dia takkan dia akan kelentong. <laughs> tak, <laughs> tak saya saya nak saya, saya sebab saya, nak, saya, nak, saya, nak, saya, saya nak tengok juga kan argumen orang orang yang defend Mahathir dia sudut. Kenapa kereta kan? Sebab kita nak boleh ada kepakaran enjin. Ha, jadi itu yang kita nak faham. Kenapa itu argumen dia? Maknanya jika setiap isi rumah katalah kita ambil yalah katalah kita ambillah dalam 30 juta orang Mungkin 20 juta lah tak termasuk anak-anak semua kan Beli kereta Adakah itu yang dipikirkan sebagai Create economy untuk uh, ah, ni? Sebab kalau ni public transport uh, Yelah saudara dah cakap tadi kan Tapi mungkin dia tak tengok secara langsung lah Macam masa Masa dengan apa? Masa dengan keluarga Kalau orang dah kurang jam dekat tengah jalan Jadi orang boleh balik balik cepat Orang boleh esok lebih produktif Mungkin dia tak fikir benda tu Sebenarnya sekarang orang lebih uh. Cepat tau Sebab nak big jam Sepatutnya balik pukul lima kan Sepatutnya pukul lima dah balik nah, Sepatutnya pukul lima balik Tapi nanti pukul lima uh, jam Pukul uh, 4 uh, balik dah Jadi kan <laughs> Dia rugi juga pada company tu sebenarnya Bila orang uh, ni kan Tak tahulah Kalau nak cakap uh, Saya nampak juga Okeylah mungkin saya nampak Mungkin juga Mahathir ni orang yang suka meninggalkan legasi Dia nak Bila dia mati nanti Dia diingati sebagai apa-apa Sebab Nama dia agak buruk sebelum ini kan So sekarang ni kalau dia datang balik Dan dia tak boleh tahu, ubah sejarah Lagi satu dia, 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 dia tulis buku Bila um, dia tulis buku dan Buku yang cantik pasal diri dia sendiri Dia nak diingati sebagai itu Dia nak diingati ada KSCC Dia ingat dia, kereta sebab Proton tu antara uh, Saya tak kata dia projek yang gagal Tapi kegag Proton ni Okay Sebab so, kita pun belum ada lagi masa Proton dibuat kan Yang saya perasan ni, ni. Kita buat Proton tapi kan kita tak ada uh, apa bukan konsep sistem bukan sistem uh, mekanisme ekspor yang bagus kita gagal pun ekspor proton kita maksud apa yang dibuat ialah menaikkan harga kereta sekarang ni kereta di Malaysia antara yang paling mahal di dunia bukan bukan okay okeylah Singapura pergi mahal lah sebab ada sebab dia dia tak nak bagi orang ni tapi kita mahalkan kereta-kereta uh, lain kita uh, uh, apa ni cukaikan sampai 100% ada yang 200% cukai kereta uh, import kan untuk lakukan proton so bila macam itu Okey lah kita uh, kita beli. and then kalau kita ni Amerika, US tak apa nak buat macam tu sebab US ni orangnya ramai. Ramai orang nak beli kereta tempatan kan. Kita berapa orang je nak beli. Kalau semua orang beli pun masih juga tak boleh menguntungkan besar pada Proton. Nak buat kilang Proton ni bukannya kecil kos dia kan. Jadi saya nampak itu. And then dia tak nak lah nanti dia mati, Proton ni gagal. Saya, saya, saya rasa, saya rasa. Saya pun tak kenal dia, jumpa pun tak pernah. Tau, tak tahu dia fikir apa. Tapi saya rasa itu sebab hujah selalunya orang cakap orang cakap defend mahdi sebab heavy industry ya. Sebab, jadi bila dia nak buat dia buat pro tiga kemudian dia pergi jumpa Turki Erdogan dia cadangkan kereta tu Erdogan tunjuk kereta sport yang dia buat. Ha, jadi obsesif Mahathir pada kereta ni Suatu benda yang kita kan harus tengok eh. Ya. Sebab kita nak mencabar argumen dia ya. Jadi macam boleh tak saya, saya nak, Macam mana nak, nak, nak meruntuhkan argumen geng-geng ni Saya tak nak sebut lah nama orang yang angka guru money invest ni kan tapi maksud dia begitu. Okey a isu lain so ada Kan nak ulas tadi. Pasal tadi ada ada ulat nak ulas apa? Okey. Okey uh, pasal Proton kita ada dua ya Proton dengan Pro2 ha. ha. Sebenarnya kerajaan boleh uh, kita kata apa ubah cara sebab sekarang kita tengok Proton memang fokus pada kereta ha. Tapi kita boleh buat uh, Proton ni fokus pada bas atau uh, pengangkutan uh, macam MRT kan. Tapi kerajaan akan deal direct kepada Proton atau Prodwall lah kan. Kerajaan tak perlu nak uh, buat uh, apa kontrak daripada luar untuk uh, apa import monorail dan sebagainya kan. Jadi Proton sebenarnya boleh fokus pada benda-benda yang macam tu. Kan sebab kita masih ada banyak uh, negeri yang tak ada benda-benda LRT, -benda MRT kan was tu MT pun sama macam kereta dia memerlukan uh, apa apa maintenance uh. maintenance yang berterusan kan 5 tahun kita tukar kan so uh, sebenarnya Proton dengan Perodua ni ada peluang untuk terokai bisnes baru kan kita tak perlu lah kan? macam uh, sebab kita ada jaminan daripada kerajaan kerajaan nak ambil bus uh, bas daripada Proton uh, MRT daripada Proton Ha, kan? Betul tak? Ha. Jadi, kilang-kilang kereta yang ada hari ini, mungkin kita boleh kurangkan. Lepas tu kita buat LATI, MRT. Tapi jangan risau sebab kita ada pembeli, kerajaan. Kerajaan pembeli kita. Ha, betul tak? Ha? Ha, betul tak? Jadi, kita masih ada Kelantan, Terengganu. Ha. ha. Jadi masih banyak negeri-negeri yang akan uh, uh, membeli benda-benda MRT, MRT keluaran proton. Kan takkan kita tak nak tengok bas uh, lambang proton kan duk uh, merata-rata bandar kan. Mesti kita nak kan eh. orang tengok. Oh, orang luar tengok pun. Ini adalah satu uh, pengembangan yang sehat kan. Tapi, tapi ha. rapid, rapid, Okay, uh, ada lagi soalan kat sini? Sebelum saya lanjut, ada lagi masa sikit. Ada soalan? <laughs> bah ni? Kadang? Omin oh, tak, mereka tengah memikir soalan. Hmm? Mereka tengah memikir soalan. Uh, kalau uh, pada yang nak memikir soalan tu cepat sikit eh. Uh. nanti masa kita dah nak habis kalau boleh ada satu soalan daripada penonton pun okey okey uh uh, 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 adakah grab e-hailing grab uh, uh, my ke MyCar ke ini membantu mengurangkan penggunaan dan pencemaran dari kereta Sistem sekarang ni Maknanya bukan semua orang lagi perlu ada kereta Jadi ada driver Yang akan bawa ke mana-mana Maknanya tak perlulah lagi semua orang ada kereta Dekat ini bagus? Adakah Grab membantu mengurangkan penggunaan kereta? Saya rasa tak pun Kalau tengok hari ni macam samanya Kalau kita tengok Grab pun Kan. Dia tinggal, tengok, ha. Kan, dia ha. Grab, sama je. Bagi kita tengok ada gambar dia, buat kajian Dia buat kereta berjujuk. Lepas tu dia buang kereta. Uh, letak ha, letak bas. Tengok space yang jimat tu banyak. Ha. Tapi kita tak nampak benda-benda macam tu kan. Tapi grab tu tak. Pada saya tak, kita tak saya kerajaan lah. Orang kerajaan tak kerajaan. Ha. Mungkin sebab rakyat tak, ha. tak, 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 tak push. Juga macam -macam ada juga orang yang Yalah, yalah. Yalah kalau kita tanya apa Orang yang hari-hari hari jam, hari jam, jam mesti dia nak tak ha. tak di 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 Tapi mungkin kerajaan tak nak sakit kepala sebab okay. dia memerlukan satu tindakan yang menyeluruh. Ha. Okay, masih lagi sekitar tajuk ni kalau soalan boleh bagi. Uh, tahun lepas idea bas mini <laughs> yang nak dibuat tu. Ada tengok bas mini. Nama dia bas mini eh? bas mini je. Warna pink kan? Pink, ah. Warna pink. Bas mini tu adakah adakah itu praktikal untuk kota? Dia pendek kan. Dia, dia boleh masuk shortcut. <laughs> adakah ia praktikal? Untuk bandar. Yelah kalau kita ada satu lane khas untuk bas Kita tak perlu mini ke lah. ha, Tak apa maksudnya Mini tu bukan Mungkin tak menyelesaikan masalah Kalau jalan uh, kalau macam ni yang sama yang kita gunakan dengan kereta kan? Mana ada pe, pe, penumpang yang nak nak guna bas yang macam <laughs> <apa? laughs> Macam bahaya sangat kan. Saya pun tak berani kan? <laughs> Itu ada. Ha. Ada lagi baru tahun 2000 2012 tu ada lah masih ada lagi. Ah ya? ha, ada lagi dia ada. Ha. Ha. Pakai lagi tak? Ya? Ada lagi? Ha. ha. Eh hey, ha. baru ni saya dah ambil satu gambar. <laughs> Balik kampung tu ada ambil gambar. Tapi kami tak panggil bahan-bahan ni lah Itu asalnya bahan panjang Jadi dia, dia pendek kan Kita tak tahu Mungkin jalan kampung lain lah kan Kita Macam dia Haa jalan kita kampung Haa saya ingat Jalan kampung lain lah Okay baik uh, Saya ingat soalan terakhir daripada saya um, Di belakang buku ni Dia sebutkan If you can change the street You can change the world Jadi Sebab buku ni saya Masa saya baca Saya ingat nipis eh? Tengok gambar tu kan Banyak agak tebal lah Dia boleh cerita pasal jalan je Macam <laughs> Dahsyat juga dia punya Ha. Jadi boleh tak saya dah ulas kan? Ha, akhir sebab saya tengok soalan ni pemikir ni ramai. Dia fikir fikir tak terkeluar ni. Ha. Macam mana kamu ubah jalan? Kamu boleh ubah dunia. Ha, yang melesakan yang saudara baca sini. Mungkin kita boleh dapat kesimpulan kat sini. Jadi konklusi, ubah jalan ni ubah dunia. Macam ha. Macam saya cakap tadi, apabila uh, jalan lebih baik, retail bisnes lebih baik. kan? Jadi orang masih akan ada kerja kan. Tak adalah pasal raya Nak kena tutup Apa semua kan uh, Lepas tu Orang tak perlu habis uh, Terlalu banyak pada Minyak tol eh, Minyak benda-benda Tak produktif Kan Mungkin kereta pun Orang tak perlu beli Kan Jadi Kita dah jimat uh, Kita katakan Jimat uh, 700 Jadi 700 ni uh, Keluarga boleh uh, Beli Apa ni Sesuatu yang Bagi manfaat Pada keluarga ke kan pemakanan untuk anak-anaknya lebih baik kan susu yang lebih baik kan sebab sebab kita tengok sebab kawan saya sendiri pun dia dah habis 500 sebulan untuk minyak So saya fikir 500 tu kalau dia tak memerlukan belanja pada minyak tapi sebaliknya dia tak dia akan baikilah keluarga ni kan so keluarga ni dia punya kehidupan lebih baik. Ha. So kalau kata anda kata anak-anak sakit pun dia ada duit dan sebagainya. So dia membawa kita ke arah yang lebih baik. Kan? Ha. Lepas tu kita tak memerlukan uh, masa yang terlalu lama di atas jalan raya. Sebab kita tengok memang orang ada uh, apa habiskan masa dalam 2-3 jam untuk pergi saja 2-3 jam. Kan? Ha. So pergi balik 6 jam. So kita bayangkan 6 jam tu adalah masa terluang Mungkin orang boleh baca buku ha, kan? Sebab sekarang mana orang baca buku orang bawa kereta lagi kan nak, uh, Orang nak luang masa dengan anak anak beranak uh, kan ha. Uh, so yes sebenarnya Yang kita kata tadi kata, dah kata, kata, ubah apa? Ubah dunia Ubah jalan ha. ubah dunia, ha, ubah jalan, Ha, Itulah dia conclusion yang mudah Haa Okey, boleh bukan gemuruh kepada Saudara Hasyir. Terima kasih. Uh, Saudara Hasyir dah beritahu saya dia akan buat pembukaan setiap bulan. Eh. kita akan nantikan bulan seterusnya. Kita ingat bulan ni itu saja. 30-31 kita tak ada. Dan kita harap virus tu akan habis lah. nak keluar sekarang takut lah. tak berani nak keluar, nak nak ramai-ramai sekarang. Jadi, berhati-hati ya Saudara-saudara semua. Jadi, kita jumpa lagi di bulan hadapan terima kasih dan selamat malam. Alright.